Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat datang ke channel Sri Cendekiawan. Okey, pada hari ini saya nak bercakap sikit mengenai satu benda iaitu Bhinneka Tunggal Ika. Okey, kalau kita tengok jata negara Indonesia di bawah Garuda tu dia tulis Bhinneka Tunggal Ika. Okey, sebenarnya rakyat Malaysia yang tengok jata tu kita baca, tetapi kita kadang-kadang kita tak mengambil maklum ataupun kita tidak kisah pun maksud Bhinneka Tunggal Ika itu. Tetapi bagi saya ia sebenarnya sesuatu yang sangat menarik kerana dia menunjukkan jati diri ataupun benda yang nak diterapkan dalam masyarakat Indonesia. Kalau jata negara Malaysia, jata persekutuan Malaysia, kita menggunakan istilah bersekutu bertambah mutu, tetapi Indonesia dia menggunakan Bhinneka Tunggal Ika. Okey, kali pertama mendengarkan perkataan ini, saya ingatkan dia adalah bahasa Sanskrit, tetapi rupanya dia merupakan bahasa Jawa kuno. Okey, dan pada saya ia agak menarik. Okey, sebenarnya Bhinneka Tunggal Ika ni diambil daripada satu kitab iaitu Sutta Soma yang dikarang oleh Empu Tan Tular, iaitu pada zaman Majapahit sekitar abad yang ke-14 Masihi. Okey, dia dikutip daripada pupuh yang ke-139 bait yang kelima yang berbunyi Ruaneka Datu Winuwus Buddha Wisma Bhinneka Rakwa Ring Apan Kena Parwanosen Mangka ang jinatwa kalawan siwa tatwa tunggal Bhinneka Tunggal Ika Tanhana Dharma Mangrua. Okey, kalau salah boleh betulkan sebab saya bukan orang Jawa dan saya sendiri pun sebenarnya cuba belajar bahasa Jawa tapi sangat susah, walaupun di tempat kerja saya ramai orang Jawa yang kebanyakan menggunakan bahasa Jawa kromo, tetapi susah sikit bahasa Jawa untuk diingati. Okey, yang mana kenyataan tadi berbunyi ataupun bermaksud konon Buddha dan Siwa merupakan dua zat yang berbeza. Okey, jadi Buddha ni kita tahulah iaitu satu utusan dalam agama Buddha. Okey, dia bukan Tuhan. Buddha ni tidak dianggap sebagai Tuhan, tetapi hanyalah satu utusan bagi orang-orang Buddha. Yang mana orang Buddha sekarang ni pun dia menunggu Buddha yang terakhir, iaitu Buddha Maitreya. Okey, kalau kita menunggu Nabi Isa dan juga Al-Mahdi, mereka tunggu Buddha Maitreya. Okey, dan Siwa merupakan dua zat yang berbeza. Okey, Siwa ni adalah salah satu dewa lah dalam agama Hindu, iaitu dewa pemusnah, dewa Siwa. Kalau raja-raja Melayu zaman dulu, mereka suka menggunakan gelaran Siwa, menggunakan gelaran Raja Siwa, Dewa Siwa, kerana Dewa Siwa ni mempunyai macam kekuasaan. Bila guna Dewa Siwa ni dia macam ada satu kekuasaan. Okey, sebab Dewa Siwa ni adalah dewa pemusnah dalam agama Hindu. Sangat jarang raja-raja Melayu zaman dulu menggunakan Dewa Brahma. Majoritinya akan menggunakan Dewa Siwa. Okey, kemudian baris yang kedua bermaksud mereka memang berbeza, tetapi bagaimanakah bisa dikenali. Okey, jadi kononnya Buddha dan Siwa merupakan dua zat yang berbeza. Mereka memang berbeza, tetapi bagaimana boleh dikenali. Okey, bagaimana dia nak kenal? Sebab kebenaran jina dan Siwa adalah tunggal. Okey, jadi sebab kebenaran Buddha dan Siwa itu adalah merupakan benda yang satu, benda yang tunggal. Terpecah belahlah itu, tetapi satu jugalah ia. Maksudnya adalah benda tu benda yang lain, tapi sebenarnya benda yang sama. Tidak ada kerancuan dalam kebenaran. Jadi mungkin apa yang cuba disampaikan oleh Empu Tan Tular ni dalam karyanya Sutta Soma ni adalah dia nak menceritakan mengenai Buddha dan juga Siwa tu dua entiti lain tapi sebenarnya adalah satu. Mungkin macam konsep Trinity lah kot, tiga dalam satu, ni dua dalam satu gitulah.
Okey, tetapi menariknya apabila Indonesia mengangkat Bhinneka Tunggal Ika sebagai satu trademark ataupun satu benda yang mereka nak capai dalam negara Indonesia. Okey, Bhinneka bermaksud aneka, tunggal bermaksud satu ataupun tunggal, ika bermaksud itu. Jadi kalau terjemahan harfiahnya, Bhinneka Tunggal Ika bermaksud beraneka, satu itu. Ataupun terjemahan dari segi bahasa, kita boleh katakan sebagai beraneka ataupun beragam ataupun pelbagai tetapi satu. Maksud dia keberagaman dalam satu. Keberagaman di dalam satu. Kenapa Indonesia menggunakan Bhinneka Tunggal Ika ini? Pada saya, kerana Indonesia sebenarnya mempunyai banyak suku ataupun banyak suku kaum, banyak budaya yang berbeza, banyak bahasa yang berbeza, banyak agama yang berbeza. Di Indonesia sendiri ada lebih 714 suku yang mendiami di kepulauan-kepulauan Indonesia yang berjumlah sebanyak 17,000 pulau. Lebih 17,000 buah pulau. Sangat banyak. Jadi disebabkan mereka berbeza dari segi bahasa, dari segi suku, dari segi bangsa, dari segi agama, dari segi budaya dan sebagainya. Jadi mereka kena bersatu. Jadi mereka kena jadikan satu. Keberagaman ini dijadikan satu. Okey, dan saya tengok antara cara nak menyatukan keberagaman ini adalah dengan menggunakan bahasa Indonesia. Okey, kita tak boleh paksa orang lain masuk agama kita. Kita tak boleh paksa orang lain mengamalkan budaya kita. Kita tak boleh paksa orang lain menjadi suku kita, tak boleh. Tetapi kita boleh paksa orang lain untuk menggunakan satu bahasa saja di dalam sebuah negara, terutamanya dalam urusan rasmi ataupun urusan pertuturan seharian. Okey, sangat menarik pada saya. Okey, jadi dia kata Bhinneka Tunggal Ika ini adalah untuk menggambarkan persatuan ataupun kesatuan bangsa Indonesia yang beraneka. Okey, jadi dia adalah simbol untuk menyatukan bangsa-bangsa Indonesia yang terlalu banyak itu. Ada 714 suku. Dia nak menyatukan melalui Bhinneka Tunggal Ika. Okey, jadi antara fungsi Bhinneka Tunggal Ika ini adalah pertama untuk mencipta dan menjaga kesatuan Republik Indonesia. Jadi untuk menjaga keutuhan dan juga kesatuan Republik Indonesia ni, mereka kena ada satu konsep lah, dan konsep itu adalah Bhinneka Tunggal Ika. Jadi Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman, jumpa lagi di Aryan M Channel. Oke, mudah-mudahan kabarnya sehat, dan barusan teman-teman sudah saya ajak untuk melihat ya satu buah video dengan judul Belajar Bhinneka Tunggal Ika. Bagaimana antusias dari orang Malaysia ini untuk bisa tahu, pengen tahu apa itu Bhinneka Tunggal Ika. Bhinneka Tunggal Ika adalah satu semboyan bangsa Indonesia yang artinya berbeda-beda tetapi tetap satu jua. Itu artinya ya. Satu semboyan untuk menjaga kebersamaan persatuan Indonesia dari beragam banyak suku, agama, bahasa dan lain-lain. Dan Indonesia mengambil satu semboyan Bhinneka Tunggal Ika. Dan ini mungkin menarik perhatian dari orang Malaysia ini untuk bisa tahu apa itu semboyan bangsa Indonesia yang tertera pada gambar pita di dasar negara kita adalah di dasar negara kita Pancasila. Dan sudah diceritakan ya bagaimana wujudnya Bhinneka Tunggal Ika. Seperti yang kita lihat tadi ya, sangat antusias. Justru kita orang Indonesia seharusnya lebih untuk bisa memahami apa itu Bhinneka Tunggal Ika. Tentunya di sekolahan juga sudah diajarkan ya Bhinneka Tunggal Ika. Dan teman-teman ya, demikian ya satu
antusiasme dari orang Malaysia untuk bisa tahu apa itu Bhinneka Tunggal Ika, satu semboyan bangsa Indonesia, untuk bisa mempertahankan persatuan. Di Malaysia juga ada, cuman berbeda ya, seperti yang tadi dikatakan ya, persekutuan apa gitu ya, tadi sempat dikatakan. Oke teman-teman ya, mudah-mudahan dengan Bhinneka Tunggal Ika ini Indonesia akan selalu bisa menjaga persatuan dan kerukunan antar warganya. Karena ini tidak mudah. Dan terima kasih. Sampai jumpa lagi di video berikutnya. Jangan lupa di like, subscribe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.